وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد. Syukur kata Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada malam ini sekali lagi dapat sama-sama kita berkumpul di surau kita untuk kita sambung perkongsian kita daripada fiqhus salah. Itulah the science of prayer. Dan kita pada sesi yang lalu telah menghabiskan apa yang disebut sebagai sunanul aqwal, sunah-sunah perbuatan, sorry, perkataan. Dan pada malam ini kita akan masuk sunanul af'al. Itulah sunnah-sunnah perbuatan. Sunan plural kepada sunnah. Sunnah satu sunnah. Sunan, that means sunnah-sunnah lah ya. Al-af'al yakni perbuatan. Daripada perkataan fa'al. Fa'al ni perbuatan satu. Af'al, perbuatan-perbuatan. Itu istilah Arabnya lah yang digunakan dalam buku Kufiq juga. Dan sebahagian daripada sunanul af'al ini kita dah bincang semasa kita berkongsi tentang rukun solat yang terdahulu. Kerana bila kita sebut tentang rukun solat, sebenarnya ia telah merangkumi perbuatan-perbuatan dalam solat itu sendiri yang mana sebahagiannya adalah perbuatan sunnah-sunnah itu. Walau bagaimanapun, kita akan cuba go through lah one by one. Malam ni mungkin tak dapat banyak pun, tapi tak apalah ya. Okey, pertama ialah angkat tangan semasa takbir. Ya. Ini saya ingat kita dah bincang banyak kali sebelum pada ini, terutama masa kita bincang tentang rukun sembahyang. Kerana antara rukun sembahyang, afwalah rukun yang pertama atau yang kedua ialah takbiratul ihram. Ya, bertakbir. Dan ketika takbir, disunatkan kita angkat tangan. Sebab itu masa kita sebut rukun takbir dulu, takbiratul ihram, saya dah jelaskan tentang hak ehwal mengangkat tangan yang ada dalam buku-buku fiqh. Of course yang berasas kepada sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Sebenarnya dia bukan angkat tangan semasa takbir. Betul juga, tapi kebiasaan dalam buku fiqh dia tulis raf'ul yadi, mengangkat tangan ya. Kerana angkat tangan ni memanglah kebiasaannya ketika takbir. Jadi saya sebut di situ angkat tangan semasa takbir. Tak tertentu kepada takbiratul ihram, mana-mana takbir juga ya. Sebenarnya raf'ul yadi, mengangkat mengangkat tangan ni disepakati oleh para ulama disyariatkan. Umpama kata Imam Nawawi rahimahullah, ittafaqal ulama ala anna raf'al yadain fi solah masyru'. Sepakatlah para ulama mengangkat tangan ketika solat ini disyariatkan. Angkat tangan memang disyariatkan. Walakin ikhtalafu fi mawadhi'iha, tapi yang ulama khilaf ialah tentang tempat-tempat angkat tangan itu. Ya? Sebenarnya nak konteks angkat tangan ni, kalau tuan-tuan masih ingat lah, dia ada tiga konteks ya. Konteks yang pertama ialah mawadhi' raf'ul yadain, tempat kita nak angkat tangan tu ya. Di mana ada empat model sekurang-kurangnya, ada empat pendapat. Pertama ialah angkat tangan hanya disunahkan ketika takbiratul ihram sahaja. La yusannu illa inda takbiratul ihram ya. Selain daripada takbiratul ihram, tidak disunahkan sama sekali. Takbir intiqalat tak disunahkan angkat tangan. Takbir sembahyang hari raya yang Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar subhanallah. Ya, tak sunat angkat tangan. Sunat takbir saja dan bertasbih ketika celah-celah takbir, tapi tak disunatkan angkat tangan sama sekali ya. Bahkan ketika solat jenazah, which is bila kita sembahyang jenazah, kan kita takbir 4 kali kan. Allahu akbar, jawab Fatihah. Allahu akbar, apa lagi? Selawat Nabi. Allahu akbar, doa. Allahu akbar yang keempat pun doa. Which is Allah Akbar, Allah Akbar tu kita angkat tangan lah kan. Takbir tu sembahyang jenazah wajib. Rukun tu sembahyang jenazah ni bukan hanya rukun takbiratul ihram, tapi tiga takbir selain daripada takbiratul ihram. Rukun Allah Akbar, baca Fatihah. Allah Akbar, selawat. Tapi angkat tangan tak payah angkat ya? Ini sebagian para ulama lah. Dan itu yang standard dalam mazhab Abu Hanifah. Kerana di Kufah, tepat mazhab Hanafi berkembang lah sebenarnya sejak berawal. Hatta Abu Hanifah memang duduk di Kufah kan. Di sana ada tokoh-tokoh sahabat
radhiyallahu taala anhum yang menyebarkan sunnah Rasulullah SAW, antaranya ialah Ibnu Mas'ud. Pasal apa pokok Hanafi dia tak angkat tangan melainkan ketika tabiratu ihram saja? Kerana Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu dalam semayang sama beliau, beliau tidak mengangkat tangan melainkan ketika takbiratul ihram saja. Sebab itu kalau kita lihat nanas tentang semayang dalam bab mengangkat tangan ni, kalau disandarkan kepada Ibnu Mas'ud, kalau riwayat dia sampai Ibnu Mas'ud, yarfa'u yadayhi 'inda takbiratul ihram summa la ya'ud, dia hanya mengangkat tangan ketika takbiratul ihram dan dia tidak mengulanginya lagi. Dan dia berkata hakadha kana nabi yusalli, this is how the prophet pray. Ini cara Nabi semayang, kata dia lah. Ha? Jadi okey je dia ambil fi Ibnu Mas'ud. Ha? Itu nombor satu. Yang kedua ialah mengangkat tangan disunahkan ketika takbiratul ihram dan ketika takbir-takbir intiqalat. Tiap kali kita turun, tiap kali kita naik. Ya. Maknanya takbiratul ihram angkat tangan, nak rokok angkat tangan, bangun rokok angkat tangan. Tidak itulah. Turun nak sujud pun tak angkat tangan dah kan, turun saja kan. Ha, bangkit daripada rakaat pertama, sorry, rakaat kedua angkat tangan. Ada empat tempat lah. Arba'ah mawadhi', four places. Ya. Ha, itu model nombor dua. Which is, setahu saya ini majoriti lah para ulama'. Dan of course lah yang standard lah mazhab Syafi'i. Jadi hak kita dah amal tu okey dah lah. Ha, cuma kalau tambah ilmu sikit lagi pun tak apa. Mana kita tahu, hak kita buat ni sunnah. Ha, dan kalau ada pendapat-pendapat yang lain, yang sunnah juga sebenarnya. Cuma dia ambil hak ni, hak ni ambil hak ni, macam tu lah. Kalau kita tak amal pun tak apa, at least kita ada ilmu. Kalau kita belajar, kita tahu saja, baik tak belajar. Ya tak? Sebab tu kita dedahkan fik-fik selain daripada fik yang telah kita tahu, supaya selain daripada ilmu kita bertambah, minda juga kita juga terbuka. Ya tak? Ha, tak ada setengah tempat tu dia macam ni sangat. Kalau kita bagi tahu fik ni kan, oh, macam je dia kata. Awak tak belajar, malah awak rasa lain macam. Kita ni nak bantu masyarakat supaya ada idea. Ha? Baik, cerita dia begitulah ya. Ha, ni bagus lah, boleh amal. Ha? Dan nas yang merujuk kepada model nombor dua ni ialah nas yang banyak disandarkan atau diriwayatkan kepada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu. Mazhab Syafi'i of course lah ya, banyak ambil asar ataupun hadis-hadis daripada Ibnu Umar. Hadis yang marfu' kepada Nabi, yang Nabi sebut, yang Nabi cakap, no doubt lah. Tapi kalau tak ada hadis Nabi pun, ada perbuatan Umar sudah memadai. Which is ada juga beberapa tempat yang memang tak ada hadis Nabi pun. Tapi ulama-ulama Syafi'i merujuk asar daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu. Ya. Baik. Jadi nombor dua kan? Boleh ya? Yang ketiga ialah mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, ketika turun dan bangkit, dan juga ketika setiap kali naik rakaat yang baru, tidak tertentu atau dikhususkan kepada rakaat yang kedua sahaja. Mana kita bangkit daripada rakaat kedua selepas tasyahud yang pertama, kita angkat tangan kan, betul tak? Dia kata dok, every single rakaat. Bila awak bangun rakaat yang baru daripada sujud kedua, angkat tangan. Jadi awak sembahyang Zuhur 4 rakaat, 4-4 kali angkat tangan. Setiap kali awak bangkit rakaat yang baru, awak sembahyang Asar, kalau ikutkan angkat tangan hanya selepas tasyahud saja kan. Dok, every single rakaat. Setiap kali kita bangkit kepada rakaat yang baru, kalau awak sembahyang sunat 100 rakaat lah awak angkat tangan. Bangkit je rakaat yang baru angkat tangan. Bangkit je rakaat baru angkat tangan. Ya. Ha, ini pendapat sebagian para ulama. Yang top yang ada dalam fiqh ialah Al-Imam Ibnu Al-Munzir rahimahullah. Ya, one of our famous scholar juga. Ha, Ibnu Munzir kalau orang tak belajar in detail memang macam tak kenal lah, memang tak kenal pun. Ha, tapi dalam fiqh tuan-tuan, dia antara juara, dia antara hero juga. Atau ulama-ulama kita juga banyak merujuk beliau, terutama dalam konteks ijma'. Saya ajar fiqh daripada awal dulu lagi. Kalau saya baca nukilan ijma', mesti ijma' Ibnu Munzir. Bukan saya sajalah, ulama ustaz, termasuk Nawawi sendiri. Nawawi kata, aku kalau nak rujuk ijma', aku akan rujuk ijma' Ibnu Munzir. Kenapa? Kerana dia kata, li'annahu kurwatun fi hazal fan. Kerana dia adalah hero dalam bab ni. Kurwah ni mana ikutan. Hero lah kita kata, dia jago dalam bab ni. Ha, kalau orang lain sebut ijma', mungkin betul ke tidak, betul ke tidak. Tapi kalau Ibnu Munzir sebut, kerana dia tokoh kan.
Bahkan dia antara ulama terawal yang memang ada buku khas, itulah buku Al-Ijma'. Ada ramai ulama yang karang buku Ijma', tapi yang paling top dalam market ialah Al-Ijma', karangan Al-Imam Ibnu Muzir rahimahullahu taala. Dan sandarannya ialah hadis yang diriwayatkan oleh Ali bin Abi Talib, yang ada juga dalam buku-buku sunnah termasuk Sunnah Abi Daud, di mana dalam hadis tu Nabi angkat tangan every single rakaat. Cuma ulama-ulama sebahagiannya mentakwilkan hadis itu dengan hadis Ibnu Umar. Pasal dalam hadis itu dia kata Nabi bangkit daripada sujud yang kedua. Jadi dia gabung dengan hadis Ibnu Umar. Kata mereka yang dimaksudkan dengan sujud kedua ini ialah sujud kedua after rakaat yang kedua. Mana bukan setiap rakaat. Adapun pada zahir hadis itu tidak dinyatakan rakaat pertama ke, rakaat kedua ke, rakaat ketiga ke. Jadi kata Ibnu Muzir, al-hadithu ala itlaqihi, hadis ini di atas kemutlakannya. Boleh jadi setiap boleh jadi selepas rakaat kedua seperti hadis Ibnu Umar itu, boleh jadi juga setiap rakaat. Dan dia kata haza ma aqalahu kasirun min ashabina, dan bab ni ulama-ulama kita telah miss dan telah aqalahu ni macam lalai lah, macam dia mengabaikan hadis ni. Jadi dia kata setiap single rakaat. Ada ustaz famous lah, dia ditanya apa hukum bila kita angkat tangan untuk takbir setiap kali kita bangkit rakaat yang baru. Dia kata tidak sunnah. Okeylah, menurut skop ataupun perspektif mazhab Syafi'i tak sunnah lah kan. Tapi dia kata ada juga yang mengatakan ia adalah bid'ah. Saya tak tahu lah ulama mana kata bid'ah. Ha? Tak bid'ah sama sekali. Boleh diamalkan. Okey, itu nombor tiga. Nombor empat, ni macam pelik sikit lah. Tapi tidak pelik. Itulah apa yang dipendapatkan oleh Al-Imam Ibnu Hazm Al-Andalusi dalam bukunya Al-Muhallah. Ini pun top scholar juga, Qardawi, dalam buku fiqh beliau, sama ada fiqh taharah, sama ada fiqh solat. Memang ada juga mengambil pendapat daripada Ibnu Hazm Al-Andalusi. Di mana dalam bab ni dia agak fleksibel lah. Dia kata boleh sahaja angkat tangan every time kita melafazkan takbir. Asal Allahu Akbar boleh angkat tangan. Asal Allahu Akbar boleh angkat tangan. Walaupun ketika sujud. Buat ketika sujud. Dia kata kita Syiah. Ya tak? Sama dengan Syiah belum berarti Syiah. Dan dia bab mari asar. Itulah perbuatan-perbuatan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang melakukannya. Antaranya ialah Abu Musa Al-Ash'ari. Antaranya ialah Abu Zar Al-Ghifari. Ada juga riwayat mereka ketika sujud dan bangkit daripada sujud, duduk atau sujud tu, di samping takbir mereka mengangkat tangan. It is okay. Tidak ada masalah sama sekali. Cuma orang tak buat lah begitu kan. Ni Syiah ni. Macam Syiah tapi tidak Syiah. Jadi benarkan oleh beliau. Dulu media ada tanya, kalau kita korban ayam itik macam mana? Ibnu Hazm Al-Andalusi lah. Antara yang memfatwakan boleh. Dia dalam banyak hal macam too flexible. Kerana dia asal ada nas saja, dia akan kata it is permissible, dibolehkan. Asal ada nas saja. Mungkin berbezalah pendekatan beliau dengan pendekatan-pendekatan ulama yang lain. Tapi yang bagus Ibnu Hazm Al-Andalusi ni, awak nak kata benda tu tidak boleh atau haram, awak kena ada evidence yang betul-betul solid. Kalau setakat hadis tak apa jelas, dia tak terima. Sebab itu dalam banyak hal dia praktikal. Dulu-dulu tuan-tuan, 99.99% ulama kata muzik haram. Dia antara salah seorang yang kata muzik halal. Ada 2 or 3 individual. Salah seorang dia lah. Dia kata muzik halal. As long as tidak bercampur dengan benda yang haram. Kerana dalam Quran dan hadis Nabi, tidak ada yang betul-betul menyebut tentang muzik yang disebut sebagai al-ma'azif ataupun al-musiqah. Tak ada. Kalau ada pun dia kata hadis tu tak sahih. Kan? Ayat Quran ada. Surah Luqman ayat ke-6 tu. Wa minan nasi ma yashtari lawal hadis ludila an sabilillahi bi ghairi ilmin wa yattakhidha huzwa. Kenapa hadis tu? Ayat tu last sekali. Tapi cerita dia awal-awal. Ini ayat kata muzik haram. Lahwal hadis tu. Lahwal hadis ni ialah kata-kata yang melalaikan. Kalau dulu-dulu, asal pada sahabat Nabi, ahli-ahli tafsir. Lahwal hadis ditafsirkan kepada dua. Satu al-ma'azif, satu al-ghina. Alat muzik dan lagu. Alat muzik dan lagu. Jadi, depo very strict abang ni.
Tapi kata Ibnu Hazm, lahawal hadis tak tertentu kepada alat-alat muzik dan lagu. Dia boleh jadi apa-apa sahaja. Dalam Sahih Bukhari ada Nabi melarang al-ma'azif. Tapi dia kata hadis itu tidak sahih. Dan bila orang kaji sanad, memang sanad dia tu ada certain-certain individu yang boleh dipertikaikan. Sahih Bukhari ni most of all memang sahih-sahih belaka. Tapi ada beberapa hadis yang masih dipertikaikan, termasuk hadis itulah. Cerita dia, dia kata tak cukup strong. Dulu-dulu macam fatwa dia ni tak boleh pakai lah kan. Tengok hari ni international and local, apa fatwa tentang muzik? Selangor, Wilayah, Jakim, harus muzik, harus. Kalau tidak, mereka tak boleh nak menasyik lah pakai muzik. Gendang tak ada masalah lah, kompang kan. Dia panggil aduf, aduf memang boleh. Kerana sahabat main du depan Nabi, Nabi tak kata apa. International semua kata halal muzik ni. Selagi mana tidak bercampur yang haram. Qardawi lebih-lebih lagi lah dalam fatwa mu'asirah beliau. Al-musika halalun ma'lam yakhtali bil haram. Musika adalah harus selagi mana ia tidak bercampur dengan yang haram. Betul tak? Jadi tak semestinya pendapat dulu tak boleh pakai, hari ni boleh pakai. Hari ni tak boleh pakai juga. Kadang hari ni ada top fatwa pula dah. Top fatwa. Dulu-dulu tuan-tuan, lagi poin sikit kan. Ada beberapa orang ulama saja yang kata bila kita buat any commercial transaction, jual beli ke, sewa menyewa ke, melabur ke, gadai ke, tak lafaz. Boleh kata seorang dua je. Dalam mazhab Syafi'i ada dua tiga tokoh saja, antaranya Ibnu Suraj. Jadi macam terpencil lah. Orang lain kata kena lafaz, dia kata tak kena lafaz. Tapi hari ni apa fatwa? International and local. Apa-apa urusan muamalat, sama ada yang melibatkan pertukaran, jual beli, sewa menyewa dan seumpama, dan juga pemberian satu pihak, serkoh, hadiah, hibah, wasiat, bahkan yang mak keluarkan wasiat, wasiat tak tulis tak apa, tak lafaz tak apa, isyarat sudah memadai. Selangor punya mak kan, kalau ikut tak tak capai standard tu. Kalau mazhab Syafi'i tak boleh tu. Bukan mazhab Syafi'i saja sebenarnya, majoriti ulama mewajibkan lafaz, mesti lisan. Dulu-dulu memanglah terpecil sangat, terpecil sangat. Tapi hari ni dunia baik, tempatan baik, apa-apa urusan muamalat tidak wajib dilafahkan lagi. Tak tulis tak apa, tak cakap tak apa, apa janji persetujuan. Kerana asal-asal muamalat ialah illa antakuna antaradim minkum redha meredai. Asal redha saja, asal sepakat saja, asal setuju saja, kan? Boleh dilafaz, boleh ditulis. Even kalau klik, klik je, klik, awak setuju kan? Klik. Cerita dia gitu lah kan. Jadi tak ada isu sama sekali. Dia mengeluarkan pendapat begitu, ada asal dan sandarannya, dan diamalkan oleh sebagian orang. Terpulanglah, ibadah ni kita dengan Tuhan. As long as kita ikut ulama tertentu, ada sandaran tertentu, dia tak termasuklah konteks-konteks yang haram, bid'ah atau sempadan. Dia dalam konteks yang mana lebih sunnah berbanding yang sunnah, atau lebih abdur berbanding yang abdur. Itu saja. Jadi berapa tadi? Empat kan? Empat eh? Empat eh? Itulah cerita dia. Jadi yang kita amal tu okey dah. Cuma berapa-berapa lain tu kalau tuan dapat tahu. Okey. Okey. Kemudian satu lagi ialah di mana nak akad tangan? Di mana nak letak tangan? Tadi angkat tangan. Sebab satu. Satu. Yang kedua ialah dua dah kan? Dua dah. Baru satu kan? Bila diangkat tangan, baru satu. Yang kedua ialah tempat angkat tangan. Ada tiga model je. Pertama ialah di paras bahu, kedua di paras telinga, ketiga ialah antara kedua-duanya. Mana-mana satu yang tuan-tuan amalkan, all are applicable. Boleh saja. Dan all are sunnah, insyaAllah. Okey, itu nombor dua. Hadis dia saya dah baca belakang. Dah dulu ni. Ini pasal lalu sini kita refresh saja. Dan yang ketiga ialah bila nak angkat tangan. Masa kita takbir tu, bila kita nak angkat tangan? Masa Allah ke? Masa akbar ke? Dia ada. Kalau takbir ratu ihram, ada empat model. Ada empat model. Kalau takbir intiqalat, dia ada dua model saja. Takbir ratu ihram, model pertama ialah kita angkat tangan sebaik kita kata Allahu akbar, dan memanjanglah angkat tangan itu sehingga kita selesai berkata Allahu akbar, maka kita jatuhlah tangan itu. Ini yang paling muktamad dan yang paling standard dalam mazhab Syafi'i dan majoriti para ulama. Maknanya bila kita Allahu akbar tu, Allahu akbar. Tu gerak tu, Allahu akbar.
Yang kedua ialah kita angkat tangan dulu, kemudian kita baca takbiratul ihram sambil irsal, dia panggil, sambil kita jatuhkan tangan. Angkat tangan dulu. Allahu Akbar. Nombor tiga ialah kita angkat tangan masa Allahu Akbar, dan bila Allahu Akbar kita berhenti ketika tangan berada di puncaknya. Allahu Akbar. Tiga kan? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan yang keempat ialah kita angkat tangan Allahu Akbar. Kita sebut Allahu Akbar ketika tangan berada di atas, daripada awal sampai akhir. Ada empat model lah dalam mazhab Syafi'i lah terutamanya. Ada mazhab-mazhab yang lain juga. Kalau kita belajar more in detail, sebenarnya lebih daripada itu. Macam malam tadi ada satu seorang tanya tentang waktu-waktu takbir ketika inilah hari raya haji ni kan, takbir muqayyad kan. Saya kata dalam mazhab Syafi'i sendiri ada tiga pendapat, which is tiga-tiga ni sebenarnya boleh diamalkan. Tapi adalah salah satu yang paling standard. Kita dah amal hari ni bagus lah. Start daripada sembahyang subuh hari Arafah sampai asar hari Tashrik. Okey dah. Bagus lah kan? Walaupun bagaimanapun dalam fiqh ada dua lagi pendapat yang lain. Yang disahihkan juga oleh ulama-ulama besar. Ada ulama sahih model hak ni. Ada ulama sahih model ni. Mungkin kat tempat lain buat hak model nombor dua. Okey je. Hak ni buat. Kita buat model hak ni. Okey je, tak ada masalah. Tapi ada orang tanya, kita bagi lebih lah sikit. Saya kata, kalau dulu-dulu sebagai ulama Syafi'i yang terawal, bahkan mereka mensuhaikannya, tokoh-tokoh juga seperti Umar Ali Yamani, ini ke sahibul bayan dalam mazhab Syafi'i kan, dia kata daripada subuh kepada asar Arafah tu tak sahih. Bukan tak sahih, mana bukan betul-betul pak ni lah muktamad lah. Muktamad dia kata ialah daripada zuhur hari raya sampai subuh hari Tashrik. Adalah dalil dan sandarannya, dia pilih hak tu. Dan ada yang lain mula daripada maghrib malam hari raya sama dengan solat apa sahaja hari raya puasa, tapi berakhir pada waktu subuh pada hari akhir tashrik. Cerita dia ada banyak model lah. Dan kalau kita lihat mazhab lain pun lain-lain ada 6-7 pun, okay, banyak lah kan. Tapi yang kita amal tu saya kata bagus lah. Dan saya sebut sentuh sikit lah tentang lafaz-lafaz takbir. Nak cerita ada banyak pendapat lah dalam bab tu. Balik pada ni kan, jadi takbir tu ada bab tu ya. Mana-mana satu tuan-tuan buat, okey. Yang ulama, yang Imam Syafi'i sarankan sendiri ialah model nombor tiga tu, Allahu Akbar. Tu Imam Syafi'i saran dalam buku-buku dia. Tapi ulama-ulama Syafi'i pilih model nombor satu tu, Allahu Akbar. Pasal ada hadis Nabi sebut takbir dulu baru raful yadain, baru angkat tangan. Ada hadis Nabi sebut angkat tangan dulu baru takbir. Ada hadis bersama-sama. Kana Nabi yarfa yadaihi hina yukabbir. Itu macam sekali pula. Nabi mengangkat tangannya ketika bertakbir. Itu macam sekali kan? Ada setengah riwayat rafa'a yadaihi summa kabbar. Nabi mengangkat tangannya kemudian baginda bertakbir. Macam angkat tangan dulu. Tapi ada riwayat pula kabbara wa rafa'a yadaihi. Nabi bertakbir baru Nabi angkat tangan. Jadi semua dalam konteks dia benarkan. Sunnah belaka tu ya. Semua hak-hak ni lah kan. Tuan-tuan buat hak mana saya tak tahulah ya. Hak mana hak standard mazhab Syafi'i. Tapi kalau kita cek kan, semua tak standard mazhab Syafi'i. Hak standard betul-betul Allahu Akbar. Yang biasa saya buat lah Allahu Akbar. Boleh ya. Jadi ada. Okey, untuk bergerak takbir intiqalat dia ada dua model saja. Pertama model pendek, kedua model panjang. Imam Syafi'i fatwa lama dia kata baca pendek, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, seperti takbiratul ihram. Usah kata tempat letak tangan tadi. Sebenarnya tuan-tuan, lafaz takbir tu sendiri ramai yang tak ikut. Hak muktamad Syafi'i pun, hak mazhab Syafi'i lah. Mazhab Syafi'i tuan-tuan, takbiratul ihram pendek. Pendek. Allahu Akbar, dua rakaat je. Kalau lebih lagi, tu bukan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i bila sebut mazhab ni, pendapat yang paling standard lah. Sebenarnya saya tak perlu kata ini yang paling standard lah mazhab Syafi'i, tak perlu kata begitu. Sebenarnya ini pendapat mazhab Syafi'i, sebenarnya sudah mewakili pendapat yang standard. Kerana pendapat yang dikatakan mazhab ialah pendapat yang paling standard. Jadi tak perlu kata begitu. Tapi saya dah biasa kata begitu kan. Untuk lebih jelas. Kerana dalam mazhab ni banyak pendapat. Tapi satu pendapat saja yang diangkat sebagai mazhab. Pendapat yang
pendapat-pendapat yang tidak diangkat sebagai mazhab, kita tak boleh kata mazhab. Boleh kita kata ini pendapat dalam mazhab. Ya. Okey. Jadi kalau Allahu Akbar, itu bukan Syafi'i. Sebab dia bukan standard. Dua harakat saja. Allahu Akbar. Dah. Ya. Okey. Imam Syafi'i berapa lama dia kata takbiratul ihram pendek, takbir intikal pun pendek. Semua pendek. Dua harakat, dua harakat, dua harakat. Dua harakat. Tapi fatwa dia yang baru, takbiratul ihram masih pendek, Allahu Akbar. Tapi hak lain dipanjangkan sesuai dengan pergerakan kita. Supaya tidak kosong pergerakan itu daripada zikrullah. Maksudnya bila tu nak rokok kan, Allahu Akbar. Sambil-sambil turun, sambil-sambil rokok. Allah mula-mula turun, bar tu dah habis rokok dah. Macam tu. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Ya tu. Ya. Nah, itu pendapat dia yang paling standard lah. Hatta majoriti ulama lah setahu saya. Nah, tapi kalau tuan-tuan nak baca pendek all the times, that is okay. Ha? Sebab itu dalam bab ni okey aja. Ha, cuma imam lah nak kena ingat. Ha, kadang-kadang dia dah sampai tempat yang dituju tapi takbir dia masih belum habis lagi. Jadi kadang-kadang susah jugalah makmum nak ikut. Ha, jadi kita jangan panjang sangat, jangan pendek sangat. Sesuai kita isi dengan pergerakan itu. Itu saja. Jadi untuk takbir intiqalat, ha, dia ada dua model, panjang dan pendek, ya. Sebaik-baiknya panjang, tapi boleh saja pendek. Tapi kalau panjang sangat pun tak boleh juga. Kalau pendek sangat pun takut tak cukup harakat juga. Tengoklah macam mana, ya. Tapi dua-dua model itulah. Jadi mengangkat tangan tu isu dia ada tiga isu itulah. Tempat-tempat untuk kita angkat tangan, tempat letak tangan dan bilakah kita nak mengangkat tangan. Ada tiga isu lah di situ, ya. Yang mana saya dah jelaskanlah kepada tuan-tuan secara ringkas. Dulu saya dah pernah urai ni masa rukun takbiratul ihram tu. Boleh? Boleh nampak? Tak nampak? Okey tu. Sebut banyak kali. Nanti lepas ni ada masa saya sebut lagi. Sebut lagi, sebut lagi kan. Ha. Ada setengah surah tu dia komplain juga. Ustaz asyik kadang-kadang sebut benda sama je. Dia sebut benda sama kadang-kadang you all tak ingat. Kadang-kadang tanya tak ingat juga. Lepas tu komplain. Ada setengah surah macam tu. Pengusi lah pengusi. Kadang pengusi kuliah jarang ada. Tapi kuat komplain. Kebetulan yang tanya dia datang tu, kita sebut. Saya kata saya sebut memanglah ada juga poin-poin yang sama. I repeat the same point itu biasa. Ha, tapi tak adalah sejak saya mengajar, sejak-sejak benda lama ada juga benda. Betul, adalah once a while, one point, two point kita sebut lepas-lepas tu. Oh, dia ingat dia tulis. Oh, Ustaz ada poin yang sama lah Ustaz sebut dia tu. Apa masalahnya? Tak ada masalah pun. Dan kita lalu buat tu juga kan? Kita sebutlah juga. Okey, letak tangan kanan atas tangan kiri semasa qiyam. Ni semua tuan-tuan dah tahu ni, ya. Saya dah urai dulu masa qiyam tu lah. Genggam keduanya atas dada, atas dada, bawah dada, atas pusat, bawah pusat, semua okey, ya. Dan setahu saya dalam bab ni ulama paling banyak sekali pendapatnya. Kerana masing-masing ada pendapat masing-masing. Yang betul-betul marfu' kepada Nabi sebenarnya tak ada yang solid sahih, tak ada. Tuan-tuan tengoklah saya Bukhari, saya Muslim tentang tepat meletakkan tangan ketika qiyam. Kita takkan dapati adanya hadis itu. Sebab itu, macam takbiratul ihram juga. Macam angkat tangan juga. Ittafaqul ulama ala annahu masyru'. Ulama sepakat tentang pensyariatannya. Kerana hadis-hadis yang ada kitab-kitab sahih seperti Bukhari dan Muslim. Nabi sembahyang je angkat tangan. Letak tangan atas dada lah. Nabi sembahyang je letak tangan. Nabi sembahyang je letak tangan. Tapi which part nak letak tu? Ada banyak nasnya. Which is dia bertebaran lah dalam buku-buku sunnah yang lain. Yang mana kalau buku-buku sunnah yang lain ni kebiasaan dia terdedah kepada status yang berbagai-bagai. Awak kata sahih, saya kata tak sahih. Awak kata tak sahih, saya kata sahih. Macam itulah cerita dia. Ha? Kira bab ni tak ada yang betul-betul solid lah, ya. Awak letak kat mana-mana, dapat sunnah itu. Kerana yang disepakati ialah meletakkan tangan. Kanan di atas tangan kiri ketika solat. That's it. Awak nak letak bagaimana? Ada seorang ustaz dia mengajar di masjid di kampung saya lah. Ni cerita banyak tahun lepas dah. Memang saya dengar sendirilah dia kata. Hatta kalau kita nak letak pula kiri, niat pegang pedang pun boleh dia kata. Oh, itu over lah pula. Dan dia kata kita letak kat kiri, seolah-olah macam kita pegang pedang. Dia kata harus. Buku fik mana yang kata begitu? Pegang pedang. Kadang-kadang orang ni dia too innovative.
Ha, saya terbuka juga, tapi tak adalah sampai tahap macam tu. Ya. Kita nak buat inovasi sendiri kan. Oh, macam pegang pedang macam tu. Oh, lain macam macam tu. Tak payahlah kita. Too imaginative kan. Ha? Dah lah too innovative. Too imaginative. Ha, fake ni bukan awak boleh buat begitu. Mana-mana pendapat yang ada dalam fake, kita guna atau kita sampaikan yang ada tu sudahlah. Tak payah nak memandai-mandai sendiri. Tak tahulah kok ada kitab yang ada sebut begitu. Kan? Wada'a yadaihi ala sadrihi ka'annahu qabid ala sayf. Kalau ada kitab kata begitu, dia meletakkan tangannya di atas dada atau di bawah dada. Sumpah dia memegang pedang. Okeylah, saya boleh terima lah. Kalau kata-kata awak sendiri, tak tahulah kan. Okey. Jadi, letak tangan lah. Ha, genggam keduanya atas dada, bawah dada macam tadi. Lihat tempat sujud. Ha, ni pun satu hal juga tuan-tuan. Soal melihat di mana ketika sembahyang. Tidak ada kesepakatan sama sekali. Dan ini benda furu' yang mana mana-mana pendapat kita amalkan, that is okay. Majoriti ulama mensunahkan kita tengok tempat sujud lah. Tapi tidak semua. Hatta Al-Imam Malik rahimahullah berpendapat bahawa tempat yang paling sunnah untuk kita lihat ketika solat ialah di hadapan, ke hadapan. Sama di imam ataupun makmum. Dan dia berdalil daripada ayat Quran, daripada surah Al-Baqarah ayat 144. Which is Allah Ta'ala kata, fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Which is saya personally melihat, kalau dari sudut authenticity dan kekuatan hujah, mazhab Malik lah yang paling kuat sekali. Di mana dia kata, Allah Ta'ala berfirman, hadapkanlah wajahmu ke Baitillahil Haram. Wajah tau wajah. Jadi kalau kita pandang bawah, wajah kita dah ke bawah. Walau bagaimanapun, Allah Ta'ala alam lah, setahu saya, marfu' kepada Nabi. Which is yang Nabi sebut, yang Nabi cakap. Tidak ada yang betul-betul sahih lah. Melainkan, athar daripada para sahabat Rasulullah SAW. Itu ada yang sahih. Tapi dia mauquf. Mauquf maknanya dia tak sampai kepada Nabi. Contohnya, riwayat daripada Tawus. Di mana ketika semayang, Nabi melihat ke bawah. Dah asal itu sahih. Cerita dia gitulah ya. Ha, tapi bagusnya bila melihat ke bawah, dia lebih kepada khusyuk. Umpama kata ulama-ulama Syafi'i, an-nazar ila mawdi'is sujud aqrab ila al-khusyuk. Melihat ke tempat sujud adalah lebih mendekatkan kepada kekhusyukan. Betul tak? Ha, jadi sama ada kita melihat ke hadapan atau melihat tempat sujud. Ha, tapi kalau melilau mata melilau itu bukan tu. Itu tak termasuk. Ya tak? Ha, tapi tengoklah. Ha, macam kata Imam An-Nawawi rahimahullah, kalau kita rokong kita tengok tempat sujud kan, tapi boleh juga kita melihat ke kaki kita, that is okay, kerana masih dalam konteks bawah. Ya, ketika kita sujud tak boleh nak tengok tempat sujud, kabur. Ya, tak boleh kita tengok hidung kita, macam itulah cerita dia ya. Ketika kita tasyahud asyhadu an la ilaha illallah, illallah. Kalau mazhab Syafi'i itu illallah yang tinggi sangat kan, gitu ya. Bolehlah tengok ke tempat sujud sampai kita salam ya. Salam tak boleh tengok tempat sujud lah. Assalamualaikum nak tengok tempat sujud macam mana? Tengok kanan lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cerita dia gitu ya. Ala kulli hal, melihat ke tempat sujud itu adalah pendapat majoriti para ulama dan yang terbaik lah ya. Cuma once while tuan-tuan nak tengok ke arah kiblat. Saya personally tuan-tuan, kalau saya sembahyang sebagai imam, saya akan banyak melihat ke arah kiblat. Tapi kalau saya jadi makmum atau saya sembahyang bersendirian, saya banyak melihat ke bawah. Sebab kalau tengok ke depan, gangguan. Gangguan. Tapi kalau imam, dia tak ada masalah sama sekali. Malah ia lebih bertepatan dengan ayat Quran itu. Hatta sahabat-sahabat Rasulullah SAW, ada hadis yang mana mereka bila sembahyang melihat ke hadapan. Seperti, siapa nama sahabat tu ya, dalam sahabat Bukhari. Bila dia sembahyang, mereka melihat Rasulullah. Mereka memang lihat Rasulullah. Tengok ke depan lah. Ya. Sehingga mereka dapat melihat mulut-mulut Nabi bergerak ketika Nabi membaca Quran. Nampak? Tapi ulama-ulama kita kata sahabat tengok ke depan sebab dia nak tengok macam mana Nabi sembahyang. Kan Nabi kata sallu kama raaitumuni usolli. Betul tak? You have to pray as the way I am praying. Macam mana aku sembahyang, macam tu kau sembahyang. Jadi sahabat bila sembahyang, mereka akan tengok Nabi punya. Which is kita tak perlulah tengok imam kita. Dah tak perlu tengok ke depan pun. Dia punya justification macam tu lah ya, cerita dia. Okey je, janji kita tak melilau. Kalau melilau, makruh lah. Dia panggil al-iltifat bin nazar fi solah. Isu dia tengok ke depan atau tempat sujud sahaja. Tapi kalau kita tengok kanan, tengok kiri, itu dia masuk konteks lain tu.
Nanti dah makruh semain kita belajar. Itulah memaling-malingkan sama ada mata kita atau kepala kita ke arah yang lain. Ha, tengok kanan ke, tengok kiri ke, tak patah. Tapi makruh lah. Atau mata-mata, dia tak pandang leher, dia pandang mata kan. Ha, itu tak boleh. Itu makruh kan. Ha, of course dia akan mengganggu solat kita. Ha, cukup lah tu. Ha? Ada soalan tak? Nak isyak elok lah saya. Ya, ya. Masa kita asyadu Allah ilmu, tengok tak? Ah ha, tengok kalau mazhab Syafi'i tengoklah. Ha, tapi sebagai ulama lain kata tidak disunahkan melihat kepada tangan. Ha, sebab nas yang dia rujuk tu katanya tidak sahih. Ha, ya. Kita dah gitulah. Ha, saya personally kadang saya tengok, kadang saya tak tengok. Ha, tapi kalau yang standard mazhab Syafi'i disunahkan melihat kepada jari kita lah kerana ada asar daripada Ibnu Umar. Ha, tapi hadis Nabi yang betul-betul Nabi bila sembahyang ketika tasyahud melihat jari baginda tidak ada yang sahih. Itu dalam konteks ijtihad lah. Hatta mengangkat tangan tu sendiri ijtihad je. Hadis tersebut Nabi yushir bi isbi'ihi, Nabi mengisyaratkan dengan jarinya. Ah, bila masa Nabi isyarat? Ya tak? Jadi ulama bagi pendapat lah, ijtihad lah. Ha? Ada kata daripada awal lah sampai akhir. At-tahiyyah tu dah straight dah. At-tahiyyatul mubarakah. Ni biasa ulama-ulama model lah yang kontemporer pilih yang itu kerana dia kata hak kata spesifik begitu dan begini dia tidak betul-betul based on hadis-hadis yang marfu' kepada Nabi. Jadi dia kata tasyahud daripada awal boleh angkat jari lah, tak ada masalah sama sekali. Ada sebagian ulama dia kata dia kata masa asyhadu tu kerana isyarat ni tauhid. Isyarat ni kan tauhid. Jadi dia kata asyhadu. Mazhab Syafi'i illallah. Dan ada ulama juga yang kata disunatkan isyarat bukan ketika awal tasyahud, bukan ketika asyhadu ataupun illallah, ialah tetapi ketika doa. Ketika doa. Kerana dia menggabungkan hadis-hadis isyarat, Nabi hanya menunjukkan isyarat dalam beberapa konteks saja. Pertama ialah ketika Nabi menjawab salam dalam keadaan baginda tidak mampu menjawabnya. Nabi angkat tangan. Ada dengan satu jari atau dengan berbagai jari, Nabi angkat tangan. Ha, cerita angkat tangan lah kan. Ha, tapi kalau angkat satu jari begini, memang clearly Nabi hanya mengangkat jari kalau di luar solat lah, ketika doa saja. Seperti Nabi kalau dia bagi khutbah, dia baca doa, dia angkat satu jari. Jadi angkat satu jari ni termasuk dalam konteks doa. Doa ni boleh saja kita angkat tangan begini, boleh saja kita angkat satu jari ketika berdoa, harus ya, bahkan sunnah. Pasal Nabi ada riwayat tertentu baginda bila doa angkat tangan, terutama ketika khutbah lah. Jadi dia kata ketika solat ni pun ada kemungkinan Nabi menunjukkan isyarat ketika doa. Ijtihad dia lah, suka hati lah kan. Ya? Dan itu memang ada difatwakan oleh sebagai ulama. Ya. Macam kalau di Tanah Arab, yang bagi pendapat begitu ataupun yang sokong pendapat tu Ibnu Utsaimin. Ibnu Utsaimin dia kata pada pendapat dia lah, dia lebih suka isyarat itu ketika berdoa. Kerana di luar solat Nabi isyarat ketika berdoa, boleh jadi dalam sembahyang juga ketika berdoa. Cerita dia ni pendapat masing-masing lah ya. Ha, tapi sepakat ulama memang isyarat. Memang isyarat. As long as awak isyarat aja, awak tasyahud ke, tengah tasyahud ke, akhir tasyahud ke, hasolat lahu as-sunnah. Ya, Nawawi macam Nawawi kan. Memanglah dalam banyak pendapat, dia kata pendapat ni yang paling kuat, pendapat ni yang paling rojek. Tapi dia kata jika awak amal yang mana-mana, hasolat lahu sunnah, dapatlah sunnah tu. Tapi exactly the same as the prophet did, kita tak tahulah yang mana. Kita bagi pendapat kan. Ha, macam Nawawi hurai tentang duduk-duduk, macam mana nak duduk, nak duduk ketika solat. Ha. Ada macam-macam model kan. Duduk tawarruk, duduk iftirash, duduk sila, ada banyak kan tuan. Ha. Apa kata Nawawi? Haithuma qa'ada azza'a. Macam mana awak duduk cukup, yakni mendapat pahala sunnah. Asal awak duduk saja. Cuma hak betul-betul sunnah ni duduk yang macam mana, tapi asal duduk je kata beliau lah ya. Jadi kita nak kena faham juga ya. Insya Allah. Last question. Masbuk. Ya. Yeah. Kita pun takbir tapi imam duduk rokok. Okey. So kita nak tu macam lift lah. Okey. Satu naik satu turun. Ha. Kita turun
Ha. So, ada ke okey, kalau kita masuk takbiratul ihram, Allahu akbar, ketika kita Allahu akbar tu dan kita Allahu akbar, imam tengah rokok. Imam rokok. Kita Allahu akbar, imam rokok lagi. Kita dah habis dah Allahu akbar tu. Cuma kita tak sempat turun rokok, imam dah bangkit. Kita kena rokok. Karena kita takbiratul ihram dalam keadaan imam rokok. Kita kena turun rokok walaupun imam dah naik. Ya. Ha, jadi kita Allahu akbar, imam rokok, Allahu akbar. Tapi ngang-ngang kita Allahu akbar, imam pun bangkit. Ha, kita rokok dulu, after that baru kita bangun. Itu the best. Ha, tapi kalau dia terus nak Allahu akbar, imam masa dia takbir itu memanglah imam rokok, tapi imam dah bangun. Kalau dia turun, dia akan macam tu lah dengan imam kan. Ha, jadi dia nak terus qiyam bersama-sama dengan imam lah. Tidak tu lah, harus, tak ada masalah. Ha, kerana mendahului imam yang membatalkan solat dan haram ialah mendahului dengan sengaja dan tidak ada apa-apa alasan. Ha, tapi itu tidak dikira mendahului imam, sebab kita Allahu akbar, memanglah imam tengah rokok tapi dia dah bangkit. Jadi kita duduk tepat tu lah. Harus, tak ada masalah sama sekali. Ha, ya. Dapat tak? Ha, tak dapat lah. Ha, tak dapat, tak dapat. Ha, kerana syarat untuk kita dapat rakaat bersama imam ialah sekurang-kurangnya rokok dan mesti tasbih sekali dalam rokok, Subhana Rabbiyal Azim. Kalau awak turun, awak sampai aja imam dah bangkit, awak tak sempat tasbih langsung, ha, tak dapat. Rakaat tu tak dapat. Ha, awak tetap kena turun rokok masa imam rokok. Ha, tapi dia beza tu. Kalau awak takbir, imam masih rokok, awak kena turun lah. Nang awak sampai, dia dah bangkit, awak tak sempat tasbih, awak tak dapat rakaat tu. Tapi awak tetap kena turun pasal imam tengah rokok. Ha, ni yang meja tanya tadi, bila kita nak turun, imam dah naik, kita kena turun tak? Boleh dua-dua. Nak turun boleh, tak turun pun boleh. Ya. Ha, kita turun sebab tadi masa takbir imam masih rokok. Ha, dan kita tak turun kerana imam dah naik, kita nak turun buat apa lagi? Dia tidak dikira mendahului imam, insya-Allah. Ha? Tapi bab mendahului imam ni kalau ikut mazhab Syafi'i dia longgar sikit. Ha, kalau awak mendahului imam dengan sengaja memanglah haram. Tapi kalau satu rukun dia kata tak membatalkan solat, hanya makruh, dia kata tidak membatalkan solat, haram tetap haram lah. Kita imam tak rokok lagi, ha, kita rokok dah saja-saja tu rokok, dia kata kalau satu rukun tak batal, tapi haram lah. Adapun mendahului tanpa sengaja tidak haram, tak sengaja. Ha, biasa tak sengaja ni tak? Imam rokok, dia rokok, imam naik, dia naik, dia sama-sama naik, sama-sama turun dengan imam, which is boleh dia mendahului imam tapi tak batalkan solat, tapi makruh lah. Sebab takut-takut kita dulu kepada imam, tapi tak batal. Itu dia sengaja musawat bersama imam. Musawat ni makna sama-sama naik, tapi dia tak sengaja mendahului imam. Ha, beza tu. Tapi kalau saja-saja imam tak rokok lagi, dia rokok dah, imam tak sujud lagi, dia sujud dah, haram. Ha, tapi tidak membatalkan solat lah menurut mazhab Syafi'i. Tapi kalau majoriti ulama, batal. Satu rukun pun batal. Which is kita tak buat lah. Yang biasa kita buat ni, kita lorak daripada imam, imam tak rokok lagi, kita rokok dah, sama-sama turun kan. Imam pula selur pula tu, Allahu Akbar, selur-selur, makmum pergi potong. Sebab tu kita jangan bergerak, melainkan imam telah sempurna pergerakannya. Kanan, la nasjudu hatta sajada Rasulullah. Ya, la narka'u hatta raka'a Rasulullah. Kata Amr bin Hurais dan Sahih Bukhari, kami tidak sujud melainkan setelah baginda sujud. Bagi imam dahi sampai kat bawah dulu baru turun, eh. Dan kami tidak rokok melainkan setelah imam rokok. Biar imam dah sampai kepala rokok tu baru kita turun. Jangan asal imam Allah baru kita turun. Eh. Tidak haram tapi makruh, ya. Eh. Azan tu boleh berhenti, ya. Kan dia masuk agung pula, ya. Ha, jadi saya rasa mungkin setakat itu dulu untuk malam ni. Ha, next nanti kita sambung sikit lah, ha. Sunnah-sunnah perbuatan ni kita dah banyak kongsi sebelum ni. Ha, jadi maybe saya akan go through saja. Ha, memang kita dah kongsi semua ni. Ha, cuma ada tempat-tempat tertentu lah yang saya perlu explain sikit lagi. Tapi saya ingat satu kuliah lagi boleh settle lah ni. Ha, ketika tasyahud nantilah mungkin saya akan ni sikit. Ha, dan juga salam. Lepas tu kita masuk makruh solat. Makruh solat ni pun menarik juga, ya. Mungkin kita perlu dua kuliah lah untuk makruh solat atau tiga kuliah macam tu. Okey dah tu. Kita tangguhkan majlis kita mudah-mudahan dengan tasbih kafarah. Subhanallah, alhamdulillah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.